Sebenarnya kalau kita nak pergi kepada Islam lah kan. Islam punya pandangan uh, once you balik ni bukan kita dia dewasa dah. Itulah maksudnya. Ah ha, itu itu lagi kalau kita nak pergi ke arah tu lagi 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 clear lah. Yeah. Sebab tu um, dia ada dua set perbincangan lah. Kalau kita nak pindah saja akta sedia ada, kita bawahkan apa kita keluarkan konsen mutual consent yang dua-dua bawah umur tapi kau nak pergi ke arah Islam lagi cantik lah yeah. balik saja maka dikira dewasa, dewasa. Uh -huh. tapi sejauh mana kita sejauh mana kita bersedia untuk pergi ke arah tu kan kalau kita sebagai orang Islam takkan kita kata oh, hukum Islam ni tak bagus mm -hmm. kan Takkan kita nak kata macam tu. Sepatutnya, sebab tu sebut semalam uh, pada perbincangan dengan sahabat-sahabat uh, uh, Nak kata kalau ikut Islam, balik balik dia kira dewasa. Ya, betul. Kan? Eh, balik saja dia kira dewasa. Lepas tu, yelah ada juga yang persoal kan. Dia kata macam, kalau budak-budak perempuan, umur 9 tahun, 11 tahun, dari kira dah ada haid lah. Hmm. Eh, apa masalah? Sebab daripada zaman dulu, memang kena apa perempuan ni lebih matang awal sebenarnya kan lebih matang awal sebenarnya jadi Uh, kalau kita nak kembali ke arah hukum Islam, bagaimana, that is the best. Lah. Yeah. Tak perlu pindah lah akta tu. Kita rombak tu. Eh, lah. Jadi balik aja dikira uh, dah boleh terima hukuman. kan Satu. Yang kedua, macam tadi Ibn Taymiyyah sebut. Kanak-kanak mumais boleh dikenakan ta'zir apabila mereka melakukan satu kesalahan yang kesalahan yang kita nampak macam bukan satu kesalahan yang biasa. Yeah, ini yeah. memang kesalahan ni dahsyat kalau kita tengok kes by kes kan, adakah perangai kanak-kanak kan yang mumayis boleh terlibat dengan benda-benda yang macam ni? Sangat-sangat boleh. Kan? Beli. Kita ada anak, masing-masing yang -masing ada anak, kita tahu Allah Ta'ala, kita tak tahu macam mana Allah Ta'ala akan uji kita. Na'uzubillah, moga Allah Ta'ala bersihkan lazuriak kita daripada masalah ni. Cuma, kita kena akui dari satu sudut apabila kita berdepan dengan situasi macam ni, Uh, kita kena akui bahawasanya kanak-kanak, katalah mereka ni belum balik kan. Kalau mereka terlibat juga dengan benda ni, ini bukan satu benda yang yang biasa. Kanak-kanak yang kecil ni, kalau dia terlibat dengan benda-benda ni, sedangkan dia belum balik, menunjukkan benda tu dah sangat-sangat menjadi normal bagi dalam hidup dia. Memang kena diberikan takzir yang yang balik. Ya. Yeah. Nah, anda setuju? Kan? kalau dia terlibat dengan benda-benda jenayah seks yang berat ni sedangkan dia masih lagi kanak-kanak itu bukan sekali dua tu ya, yeah, ya. Yeah. maksudnya pendedahan terhadap seksual activity aktiviti tu maksudnya dia mungkin didedahkan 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 baru dia berani buat kalau tak kan budak-budak kan dia akan tengok dulu dia akan perhati dulu so pendedahan tu dah terlampau sangat barulah dia berani untuk buat benda tu jadi tak ada masalah kalau ni untuk takzir sebenarnya kalau yang bawah umur kalau belum balik, ada takzir cuma takzir tu hanya lelaki je lah perempuan tak. Hmm oh. kan perempuan clean. Nah jadi tu yang kita rasa macam kalau ada fakta kes yang menunjukkan bahawasanya perempuan tu sexually active. Perempuan tu yang menjadi predator contohnya kan. Bukan kita tak rujuk pada mana-mana kes eh. Yeah, yeah. Nanti jadi subjudis pula. Ya. Yeah. Tapi kalau ada kes macam tu tak layak ke perempuan tu dihukum juga? bukanlah kita nak kata perempuan tu a uh, mau kata apa dipenjara lebih daripada lelaki tapi at least adalah satu hukuman yang diberikan kerana dia aktif. Yeah. Dia sendiri yang initiate uh, move. Contohnya kan, dia sendiri yang berhubung dengan mana-mana lelaki di media sosial kalau dah terbukti macam tu, at least ada jugalah sedikit takzir untuk beri peringatan pada dia. Kan? Takut-takut nanti bila lelaki yang kena sedangkan dia di approach. Ya, yeah, betul. Dia di approach. Mungkin orang kata, eh, lelaki kena jadi pelindung." Okey lelaki jadi pelindung tapi tengok balik ayat Quran Allah Taala kata apa wazaniyat wazani. Ya betul. Allah Taala dah hukumkan perempuan. Waz zina perempuan dan lelaki menunjukkan dalam bab zina ni dia tak macam mencuri wasariqu wasariqah yeah. tadi. Kan ayat Quran bila terbuka pasal mencuri disebut sariqu wasariqatu pencuri lelaki dan pencuri perempuan. Kerana yang dalam bab pencuri ni lelaki dulu. Hmm. Tapi kalau bab zina ni perempuan dulu bukan perempuan dulu tu bukan kata perempuan suka zina. Tapi maksudnya kesan apabila perempuan mulakan move. Ya, betul. Kesan apabila perempuan lebih cenderung untuk mengajak. Hmm. Biasanya lelaki tak ada bantahan. Sebab tu dalam hadis yang Nabi kata apa? Di antara hmm. sab'atun yuzilluhumullahu ya. fi dhillihi yawma dhilla illa dhillu. Di antaranya warajulun rajulun da'athum ra'atun zatu mansibin wa jamal. Apa yang qul? Inni akhafu Allah. Inni akhafu Allah. Di antara tujuh golongan yang diberi naungan oleh Allah di padang mahsyar, naungan pada hari di mana tiada naungan melainkan naungan Allah. Lelaki yang apabila diajak oleh perempuan untuk berzina, dia mengatakan, aku takut pada Allah. Hmm. Maksudnya, satu uh, keistimewaan yang Allah Ta'ala beri pada lelaki yang boleh untuk kata, aku takut pada Allah apabila diajak untuk yeah. berzina. Kerana benda itu bukan mudah untuk dibuat. Hmm. Kita pun belum tentu. Kita betul, belum betul. belum mengalami situasi itu. Moga Allah Ta'ala jauhkan kita. Tapi, Amin. ini tabiat lelaki yang yeah. orang perempuan kena tahu. Orang yang gubal undang-undang kena tahu. Kan? Uh, Kena hukum jugalah perempuan yang predator, predator ni. Ya betul. Ya. Jadi bab tu memang saya, para penonton sebagai lelaki, semua wakili lelaki memang mengaku bab tu kalau bila mana perempuan yang mulakan dahulu memang lelaki jahat. Ha saya nak cakap memang jahatlah kan. Memang Setelah lelaki terguna. akan tewas. Lelaki akan tewas. Biasa ha. macam tu kan.